Okay geng, limited edition, Little Joe X Bakery Ibrahim X Empire Kuku Besi. Barang baik, link dekat description. Jangan lupa dapatkan Shopee geng. Alright geng, hari ni ada barang baik lah. Ada barang baik. Bila barang baik, kita kena suruh otak yang test. Aku nak guna barang Auto Glim Super Resin Polish. Katanya barang ni barang mantap. Ha, okey, kita test tengok. Kita suruh Otai. Kita suruh Uncle, Uncle test. Otai mesti tahu kan. Body aku pun kotor gila geng. Saja aku tak basuh kan. Memang kotor, sangat-sangat kotor body. So kita cuci cun-cun, kita test tengok barang baik ni, Auto Glim. Nak tahu lebih detail, kejap lagi aku cerita tentang barang ni sambil-sambil dia cuci. Nanti kita test, kita wax polish pakai ni. Kita sembang sikit sebanyak tentang produk ini je. Okay, barang baik. Memang aku dah tanya tadi, aku kata barang ni memang legend. Brand ni memang brand legend. Okay, stay tune. Apa pun, kita basuh dulu geng. Kita basuh dulu, okay. Alright. Okay geng, aku ceritakan sikit pasal produk Auto Glim ni eh. Produk ni dia daripada British. Barang daripada British geng. Kalau aku tengok bendera ni korang tahu dah. Kan? Made in Great Britain. Dia daripada British. Lepas tu dia pula produk ni pernah menang tau Royal Warrant of Appointment to HRH the Queen Mother and to HRS the Prince of Wales in 1991. Tak mantap. Lepas tu 4 kali menang Detailing World Polish of the Year Award. 4 kali menang geng. Lepas tu memang orang kata legend lah kat dalam dunia penjagaan kereta ni. Brand ni memang legend lah untuk buang minor scuff, scratch. Lepas tu nak restore balik gloss kau tu, cahaya kilat kereta. Dan untuk semua jenis paintwork, maksudnya semua jenis cat kereta. Lepas tu kegunaan dia pula, kau boleh guna every few months lah. Kalau kau rasa perlu maintain, kau guna setiap beberapa bulan tu untuk maintain dia punya shining lah. So kejap lagi aku nak test dekat aku punya kereta. Kita guna khidmat Uncle tu, dia tengah polish kan kereta dia. Kita tengok mana kilat je lagi eh. So barang baik kan, barang baik. Nanti aku cerita macam mana nak dapatkan barang ni. Alright, jom. Mantap. Alright geng, dah nak siap dah. Dah nak boleh pakai dah Auto Glim tu. Sekejap lagi. Sikit lagi. Tengah kilat-kilat kan. Tak lap-lap sikit. Mantap. Mantap, mantap. Jun, kita tengok yang ni kilat ke yang ni kilat. Stay tune geng. Bermulalah acaranya. So mesti kau nak tahu kan kat mana aku beli kan. Seperti biasa aku beli dekat Auto To You, link dekat description. Tapi untuk subscriber aku, korang gunakan promo code PERKING10 dapat discount 10% untuk produk Auto Glim. Lepas tu kau dapat juga GWP Auto Glim Polish Applicator. Percuma span dia lah macam dalam gambar ni, span free. Lepas tu untuk West Malaysia kan, flat rate RM15 je untuk shipping. Jangan lupa dapatkan barang baik geng, barang daripada Great Britain ni. Memang brand legend lah. Bak kata Uncle tadi, dia kata barang ni dah lama, memang barang legend. So nak tengok hasil kat kereta aku, jom kita test. Kereta dah basuh dah. Barang baik, ingat promo code aku tau, PERKING10. PERKING10. Alright, jom. Alright, mari kita mula. Dia make sure lepas basuh permukaan dia kena kering geng eh. Kena kering. Lepas tu kau sapu polish tu dekat body, nipis-nipis dia sapu dia. Lepas tu biarkan dia kering sikit. Lepas tu kau bolehlah menggunakan kain yang cun lah, kain micro fiber towel ke, untuk lap dia. Masa kau apply tu kau macam ada sikit lah, pusing-pusing sikit kan. Lepas tu lap macam biasa lah, cara guna dia lah. Make sure body kering lah. Ni dah body kering dah. Alright, jom.
Alright, jom kita. Barang baik. Nampak geng, Uncle pun pakai tau. Ni dah lama tengok botol pun tahu dah. Dia pakai dah lama rupanya. Alamak, otai. Sudah keluar rahsia mah. So hari ni kita test. Kita test barang ni. Barang baik, jom. So aku apply dia macam ni lah. Bulat-bulat-bulat sikit je. Ha, kita tengok hasil dia macam mana. Satu body. Naik tak naik? Cun, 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 cun. Lepas tu produk atau glim ni geng, dekat Britain sana tu yang guna adalah royal-royal je, raja-raja diorang je guna produk ni. Lepas tu dia orang ni dah jual dah lebih 40 buah negara dah barang ni. So memang barang kualiti. Dia orang tak ada OEM, dia orang produce kat sana barang. Memang dia orang produce kat sana, dekat Britain tu. Okay, royal guna kau tahulah. Power tak power kan. Cun, cara dia geng, cara dia. Cun, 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 cun. Memang brand legend geng, brand legend. Kita tengok hasilnya sekejap lagi. Kita apply dulu. Lepas tu kita bagi kering. Dia kena bagi kering. Lepas tu nanti dia akan lock lah. Cun. So seperti biasa, barang ni kalau korang nak beli, boleh klik link di description aku. Link auto to you. Lepas tu korang akan dapat discount 10% untuk subscriber aku lah. Dapat discount 10%, lepas tu dapat free apa, dia punya span lah, span applicator dia atau glim punya brand lah. Lepas tu untuk West Malaysia flat rate RM15 je shipping. Jangan lupa dapatkan. Okay, cun, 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 cun. Tak sabar tengok hasil dia geng. Sekejap, bau dia macam mana, bau dia. Ui, bau dia pun mantap geng. Cun. So kita apply dulu kat body eh. Apply tu make sure body kering eh. Body kering. Dah basuh tu bagi kering kat body. And then apply dia bulat, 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 bulat. Right. Cun, cun, cun. Korang rasa berkilat dia macam mana? Aku rasa berkilat, berkilat gila ni. Dah rasa macam royal-royal punya kereta geng. Dia dekat dalam super resin polish ni, dia dah ada wax. Kalau korang tahu, dia dah ada wax. Dia tu in one lah. Untuk menambah lagi shining dia tu, dia dah ada wax kat dalam ni. So memang super resin polish. Dia dalam ni dia memang dah ada wax. So dia boleh polish, dia boleh wax. Two in one geng. Tu yang untung dia kalau pakai ni. High performance product inspired by your passion for perfection. Nampak tu. Alright, how to use, wash and dry. Yes, kena keringkan dulu body. Shake, tadi aku dah goncang dah. Small amount into the polish applicator. Yes, betul. Apply nipis je, thin layer. Okay, overlapping circle, nampak tu, dia dah ajar dah. Alright, cun. Mantap kan. Alright, kita tengok hasilnya. Uncle sudah ada uniform tau, merah. Semua sudah pakai merah uniform tau. Jangan macam-macam tau. Semua merah. Mantap. Okay, nampak tu. Dia bulat, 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 bulat. Bulat, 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 circle. So sambil tunggu dia orang apply auto glim dekat kereta aku, seperti biasa kalau korang nak dapatkan produk ni, pergi ke description aku punya content ni, ada link auto to you. Korang klik kat situ, masukkan promo code aku Peking10, korang akan dapat 10% discount untuk barang ni, dan juga korang akan dapat free GWP apa kata, dia punya span lah, GWP auto glim polish applicator secara percuma je. Lepas tu untuk West Malaysia flat rate RM15 sahaja untuk shipping cost geng. Barang puas hati. Barang ni, brand ni dah memang digunakan oleh royal-royal lah dekat Britain sana tu. So kau tahulah, bila barang guna untuk royal, dah dapat award daripada royal, lagi dapat award untuk pertandingan apa orang kata polish dunia ni, mesti barang ni barang puas hati, betul tak? So barang dah ada dekat Malaysia ni, korang boleh cuba geng. So aku tengah cuba sekarang ni. Okay, yeah, Peking10, link auto to you di description. Stay tuned.
Gosok, jangan tak gosok. Sampai berkilat, sampai keluar cahayanya. Nampak tu, otai, tengok otai, tengok macam tu je geng. Otai dari jauh dia tengok. Right. Tak sabar aku nak tengok hasil, serius ni. Aku tak sabar nak tengok hasil dia. Serius. Macam cermin kilat. Serius. Oh geng, lain macam geng. Lain macam dia punya shining geng. Maai, berkilat geng, berkilat. Huh. Berkilat. Walau weh, memang barang auto glim ni memang puas hati lah. Dia punya polis dia. Nampak tak beza belakang? Dia punya shining tu macam mana? Puas hati kan. TikTok, TikTok. Geng, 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 geng. Tengok geng, kilat, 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 kilat. Uish. Aku dah cakap dah. Ha, kau tengok. Kau tengok dia punya shining geng. Kau tengok. Puas hati. Puas hati. Ini, ini barang baik geng. Barang baik. Geng, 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 geng. Kilat geng. Dia gosok sampai, orang kata gosok sampai berkilat lah. Mantap. So seperti biasa lah geng eh, kalau kau nak dapatkan barang ni auto glim ni, korang pergi ke description aku, ada link auto to you. Klik kat situ, pakai promo code aku Perkin10 dapat 10% discount. Percuma dia punya span lagi. Span, span, span. Auto glim, apa orang kata, brand auto clean punya span dia lah. Cun. Lepas tu untuk West Malaysia RM15 je flat rate shipping. Aku hanya promote barang-barang baik je geng. Barang baik saja kita promote. Cun. Mantap weh. Mantap weh. Shining geng. Shining ah. Tak boleh cerita banyak lah ni. Tak boleh cerita banyak dah memang shining. So geng, inilah hasilnya geng. Barang Super Racing Polish Auto Glim. Inilah hasil dia. Memang cun. Berkilat-kilat. Mantap. Cun, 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 cun. Okay geng, so kalau kau nak dapatkan barang ni, pergi link kat description geng. Link auto to you. Korang klik dapat apa, pakai promo code aku Perkin10. Dapat discount 10% untuk barang ni. Lepas tu dapat lagi free dia punya span lah. Span dia. Lepas tu kau dapat lagi untuk West Malaysia flat rate RM15 je shipping. Alright. So jangan lupa klik link di description. Okay guys, kita jumpa di next video. Assalamualaikum.
Thank you.